Apa kawan Saleh? Ah, kawan Saleh. Serius ah? Serius ah. Kami ambah. Kami bawah, tu gambar bawah. Kawan Saleh pun kena cucuk lah. Ada orang dekat Serendang. Hai, assalamualaikum guys. Okey, alhamdulillah hari ni hari Jumaat yang barakah. Mudah-mudahan hari ni perjalanan kita orang nak pergi cucuk vaksin yang kedua, dos kedua. Ha, dos kedua hari ni kita orang nak pergi merempit lah. Jom. Ma. Are you ready? Let's go guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Jangan kas-kas-kas-kas. Assalamualaikum guys dan selamat tengah hari. Salam Jumaat yang barokah. Setelah 3 minggu lah daripada vaksin pertama, so hari ini vaksin kedua lah. Mudah-mudahan hari ini berjalan dengan lancarnya. Dengan ceritanya kalau vaksin kedua ni dia tak lama macam yang vaksin pertama, dia cepat sikit. Yang lepas tu lebih kurang dalam 4 jam pun. Satu lagi, harap-harap mic kali ni terbaik sebab dah pasang dia punya sponge, dia punya apa form eh, apa nama dah. Satu lagi, kapan dia pakai helmet yang agak sunyi sikit. Sebelum ni kita pakai helmet yang agak kelang kabut sikit bunyi dia. Sebab kita nak tinggal-tinggal atas motor eh, tak perlu nak bawa helmet yang cahaya sangat. Kita bawa helmet yang agak-agak boleh tinggal kat motor, nak hilang. Haa, apa jod? So, macam biasa, apa? Haa, terkucil. So, macam biasa, kita akan masuk highway Plaza Tol Sungai Buaya. Kita keluar tol Bukit Beruntung. Meragukan. Jadi sebenarnya tapi kita dah merindui nak pergi surau kan, nak pergi masjid. Tak ada basic kan, dah boleh pergi surau ke masjid, awak tak boleh pergi kan. So kita niat baik-baik je lah dan kita ambil jalan basic ni. Kita jalankan tanggungjawab kita sebagai rakyat. So apa-apa pun tawakal je lah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik buruknya semua ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah. Main lipu. Kenapa? Dia lalu sini, dia tak lalu sana. Hai Pak Polis, saya nak pergi vaksin tau. Okay, alhamdulillah guys, kita dah selamat sampai di Golf Club Bukit Beruntung. Kita dah cari parking. So, hari ni nampak gayanya tak begitu ramai sangat lah. Tak macam sebelum ni jalan masuk tu punya dah jam lah. Tapi ramai juga eh. Ha? Ramai juga. Ramai. Ha, ramai juga. Bakal.
Alhamdulillah guys, dah sampai sampai. Wah, ambil gambar kat situ tu balik lah. Guys, sekarang ni kita sedang membuat pendaftaran pertama eh. Melaporkan kehadiran kita orang kat sini. Ha, boleh tengok kat dalam semasa. So guys, macam biasalah sebelum kita masuk dalam kena jawab beberapa soalan dulu. Lepas tu dah update baru boleh masuk. Jom kita lengkapkan soalan-soalan dia. Turun juga dia, dah update eh. Okay. So setelah kita mengupdatekan kita punya profil apa? Mas Sejahtera ni. Jadi kita boleh masuk lah. Close dulu, close atas. Dah? Dah? 96. Okay guys, sekarang ni kita sedang menunggu untuk information nak masuk dalam bilik cucu lah. Ha, so kita kena buat kad. Kena buat kad yang lepas dengan borang. So si isteri ni dia tak bawa borang yang lepas, so dia kena isi balik lah borang. Dia nak lari daripada cucu lah tu, sebab tu dia tinggalkan borang. Pen tak bawa, ingat dia lepas lah eh. Yeah, tak dapat. Mati, baby, mati semua. Dari 13 Oktober. Okay, 13 Ogos. Eh, lambat pula. Raya ke? Aduhai. Buat hal. Lagi, ngam. Apa gambar salah? Haa, gambar salah. Dia ha. Cheers ha. Kami ambah. Tu gambar bawah, tu gambar bawah. Gambar salah pun kena cucuk lah. Tak boleh tercoli eh.